Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar wa lillahi alhamd. La ilaha illallah. Laksanakan dan tegakkan sholat Idul Adha. Kepada adik yang sowan, nanti telah kita tegakkan, berhenti dulu ya, untuk masuk kepada sholat yang kepada Ustaz Dr. Agus sebagai imam dan khatib dipersilakan. Beliau adalah Direktur AMC. Untuk itu kepada jamaah sekalian untuk meluruskan dan